untuk mengumumkan Johan untuk peringkat Johan pengurusan. Untuk peringkat kategori pengurusan, di mana akan membawa pulang wang tunai sebanyak RM3,000. Okey, RM3,000 bersama piala iringan dan sijil. Pemenangnya adalah kumpulan Eye Care daripada Jabatan Radiografi dan Onkologi PPUKM. Tahniah juakan. Sejuk dengan doktor. Menang lagi panas. Dia tu. Dengan ini kami umumkan kumpulan yang menangi Johan kategori teknikal adalah daripada kumpulan Bimet daripada Jabatan Perkhidmatan Kebangsaan PPUKM. Sekali lagi kumpulan AKAK daripada JPMD melakar sejarah memenangi Johan kategori teknikal. Jadi juara keseluruhan. Okey, juara keseluruhan yang akan membawa hadiah Piala Pusingan. Piala Pusingan saya difahamkan ini adalah tahun pertama. Juara keseluruhan yang buat siapa sikit? Diumumkan. Okey, juara keseluruhan jatuh kepada kumpulan Eye Care. Tahniah diucapkan. Tahniah diucapkan kepada kumpulan Eye Care. Ingat nak turun tadi. Thank you.